akta untuk meminda akta Suruhanjaya Security 1993, terutamanya menumpukan perhatian kepada satu badan yang tertaluk bawah akta ini, iaitu The Audit Oversight Board. Dan fungsi Audit Oversight Board ini adalah untuk memantau syarikat-syarikat audit yang diperlukan untuk mengaudit syarikat-syarikat yang diklasifikasi sebagai public interest entities. Dan public interest entities ini termasuklah buat masa ini seperti apa yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi, syarikat-syarikat yang tersenarai di Malaysia, bank-bank, syarikat-syarikat insurans, syarikat-syarikat takaful, bank Islam, agensi-agensi, institusi-institusi kewangan dan lain-lain syarikat yang mempunyai capital markets and services license, yang mengambil bahagian dalam perniagaan mengenai securities, derivatives dan pengurusan pelaburan, fund management. Saya ingin supaya tafsiran public interest entities ini diperluaskan, kerana public interest entities ini tidak hanya terlingkung syarikat-syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia ataupun bank-bank di negara kita. Syarikat-syarikat public interest entities patutnya juga melingkungi syarikat-syarikat, terutamanya syarikat-syarikat besar, GLCs yang tidak tersenarai. Ini adalah sebab ada juga banyak syarikat-syarikat GLC yang mempunyai kepentingan awam, yang menguruskan berbilion-bilion ringgit di Malaysia, yang merupakan public interest entities ataupun syarikat kepentingan yang lebih penting lagi daripada antara syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia. Dan syarikat-syarikat ini termasuk syarikat-syarikat seperti 1MDB yang mempunyai ataupun yang menggunakan wang jumlah yang cukup besar, lebih besar daripada GLC-GLC yang tersenarai di Bursa Malaysia. Dan sebarang audit yang dijalankan kepada syarikat-syarikat seperti 1MDB perlulah dijalankan dengan standard yang lebih tinggi, seperti standard yang digunakan kepada syarikat-syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia ataupun syarikat-syarikat institusi kewangan di Malaysia. Dan saya nak merujuk kepada 1MDB sebagai contoh, di mana pihak auditor auditor bagi 1MDB telah gagal dalam tugasnya untuk mengaudit syarikat 1MDB dengan cekap dan teliti. Dan kita harap supaya dalam perkara sebegini ia dapat Yasin bangun yang Wan, nak bagi jalan. Kejap lah. Audit sebegini dapat dirujuk kepada Audit Oversight Board, kerana Audit Oversight Board mempunyai kuasa yang lebih besar dan penalti yang lebih tinggi dapat dikenakan kepada syarikat-syarikat audit. Dan dengan Audit Oversight Board, kita harap supaya sesiapa yang mengaudit syarikat macam 1MDB akan menjalankan tanggungjawab mereka dengan lebih bertanggungjawab ataupun lebih berkesan, lebih teliti dan berjaga-jaga, berwas-was. Dan antara perkara-perkara yang dibuat oleh, you nak tanya dulu, okay. Terima kasih sahabat saya. Sebenarnya orang undang-undang yang kita rentangkan ini adalah untuk mengawal selia Suruhanjaya Security. Dan dalam Suruhanjaya Security ini, satu daripada skop kerja dia,
selain daripada menambahbaikan takdir urus, rang undang-undang juga bertujuan untuk memperluas dan memperkukuhkan skop penyeliaan lembaga pemantauan audit kerana kepada hanya pasaran modal. Yang pertama tadi saya sebut tadi, bursa saham, saham brokerage, broker saham. Yang ketiganya, kalau amanah saham trust fund, lepas itu derivatif, dan juga sistem saraan swasta. Jadi tidak ada hubung kait dengan MDB. Jadi janganlah kita bawa perkara yang tidak ada hubung kait dengan undang-undang ni. Yang berhormat, saya minta pandangan kepada Yang Berhormat. Saya rasa perkara ini cukup berhubung kait kerana 1MDB telah pun mengumpul wang melalui pasaran bond dengan cukup besar, dan hanya satu sebab saja buat masa ini 1MDB tidak termasuk dalam lingkungan Audit Oversight Board kerana ia tidak tersenarai. Itu saja. Tapi kepentingannya sama dengan syarikat yang tersenarai. So itu sebabnya kita minta supaya tafsiran bagi akta ini for public interest entities. Siapa boleh sebut 1MDB bukan public interest entity? Memang public interest entity. Yang Berhormat, tapi undang-undang ini hanya berkaitan dengan pasaran modal. Yang Berhormat, ada, ada kaitan. Apa? Syarikat. Bila, bila 1MDB pasaran modal tidak mampu, bila 1MDB tidak mampu membayar hutang mereka, apa terjadi? Kadar hutang, kadar faedah yang perlu dibayarkan oleh Petronas untuk mengumpah bond mereka meningkat. Currency ataupun mata wang ringgit kita menurun. Antara akibatnya yang utama yang disebut-sebutkan oleh semua media, media antarabangsa, bukan media sini, media antarabangsa, ialah kerana 1MDB tidak mampu membayar hutang mereka dalam masa yang di ditetapkan. Baik, terima kasih Petaling Jaya Utara. Sefaham saya lah daripada apa yang disebut oleh PJ Utara ialah bahawa sekiranya 1MDB tidak di tidak diletak di bawah akta ini ataupun rang undang-undang ini, maka seharusnya ianya diletakkan. Oleh kerana ianya mempunyai satu impak yang besar terhadap pasaran modal itu sendiri, ya, oleh kerana ia menggunakan duit dan dengan jumlah yang besar yang datangnya daripada orang ramai ataupun daripada kerajaan yang merupakan harta negara, ya. Adakah itu yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat PJ? Saya sambung sikit, PJ. Saya sambung sikit. Kenapa sambung? Sebenarnya skop kerja ini adalah hanya terlibat kepada mereka-mereka yang dilesenkan oleh AC saja. Syarikat tak lesen dia bawa AC. Kerana itu baru boleh diaudit. Terima kasih. Public interest entities ni tafsirannya adalah mengikut schedule. Kita hanya meminta supaya tafsirannya diperbesarkan untuk melingkungi syarikat-syarikat kerajaan yang besar yang tidak disenaraikan, yang mempunyai kepentingan awam. Itu saja. Dan dan ini penting kerana kita melihat daripada kerja-kerja yang dibuat oleh pihak pengaudit, auditor bagi 1MDB jelas tidak mencukupi. Nombor satu, ada beberapa perkara yang syarikatnya pada masa itu tahun 2010 iaitu KPMG tidak buat dengan baik. Kita mendapat tahu bahawa auditor bagi 1MDB yang pertama, Ernst & Young, meletakkan jawatan mereka pada bulan lebih kurang Julai-Ogos tahun 2010. Kenapa? Biasa habis lah. Bukan, perlu tanya. Nak tanya bagaimana sekarang? Terima kasih, Pak Yuyu. Saya nak tanya pendapat Yang Berhormat mengenai 1MDB ni. 1MDB ni kita dah tahu, dah pun diumum PAC akan siasat, kemudian audit negara akan siasat. Yang Berhormat pun dah kena saman, kalau saya tak, saya dengar lah oleh Yang Berhormat daripada Pekan. Jadi boleh tak kita tunggu, kita bila kita dapat laporan-laporan yang betul daripada kita baca laporan Sarawak ke apa yang kita tidak tahu kesahihannya,
Boleh dah kita tunggu bila selesai besok. Saya tetapkan yang berhormat. Kalau besok laporan itu tak betul, saya pun akan sokong yang berhormat. Tapi biarlah kita dapat fakta yang betul dulu. Bahawa Mahmat dan salah seorang anggota PAC, besok geril lah. Selesailah baik-baik. Dah bentang kat kita, dan kita kalau itu benda itu betul, kita kata betul. Ini yang berhormat cakap berdasarkan fakta-fakta daripada media tak betul atau tidak, kita pun tidak ada kepastiannya. Itu saya nak tanya yang berhormat. Masih Tunjung Karang. Sama ada saya boleh tunggu, tak boleh tunggu, jawapannya tidak berkaitan dengan rang undang-undang ini. Kerana rang undang-undang ini menuju Dengarlah. Rang undang-undang ini menuju kepada Audit Oversight Board yang mengawal selia pihak auditor kepada syarikat-syarikat berkepentingan. Dan ya, saya membahas di sini kerana kerja-kerja fungsi-fungsi auditor yang menjalankan audit kepada syarikat-syarikat yang berkepentingan kepada rakyat. So, YNDB hanya merupakan satu contoh yang saya ingin bawakan untuk menunjukkan bahawa perkara ini penting. Tanya so, tak payah saya nak bahas tentang perkara ini untuk menjaga dan mengkawal selia auditor yang ada. Yang amat teruskanlah bahas. Tapi janganlah menjelai YMDB diulang berpuluh-puluh kali lah. Saya nak menunjukkan kerja yang dibuat oleh auditor dalam syarikat YNDB. Tentu saya sebuah YNDB. Yalah. Yang berhormat, yang berhormat pemimpin pun, yang masuk pun, ruang untuk membahas di sini. Yang masuk pun, apa yang saya berhormat, saya tak boleh bahas. Kalau tak nak dengar, duduk dalam luar apa-apa. Maka saya lencah nanti. Saya pun ada hak juga untuk dengar. Ya. Ya, saya dengar. Yang berhormat, jangan lupa. Dekat luar sana pun saya boleh dengar tu. Walaupun saya tadi ada dalam. Saya duduk kat kabin pun saya dengar tu. Kat luar sana tak boleh dengar. Sebab kat luar saya tak boleh dengar. Kat luar saya tak boleh dengar. Contoh yang dah berulang-ulang. Dulu dah cakap YMDB, ini cakap lagi. Bagilah pulang selesai dulu. K-Audit, PAC selesai. Besok bentang dalam Dewan ini, dah ada fakta. Pandan. Ya, Pandan. Terima kasih, Petaling Jaya Utara. Bersetujukah Petaling Jaya Utara bahawa apabila kerajaan membentangkan satu rang undang-undang atau perpindaan, tujuannya ialah untuk menambah baik sesuatu institusi itu? Jadi rang undang-undang ini dibentangkan untuk memastikan pasaran security dan pasaran modal yang di bawah Suruhanjaya Security ini menjadi lebih baik. Dan bersetujukah Petaling Jaya Utara bahawa segala masalah yang berlaku di dalam 1MDB itu akan mempunyai kesan besar kepada segala pasaran modal yang ada dalam negara ini? Sebab itu kita tidak boleh lari daripada bercakap mengenai 1MDB apabila kita bercakap mengenai pasaran modal. 100% setuju. Biar saya balik kepada KPMG, biar saya habis cepat, you boleh balik rumah awal sikit, okay? Tak payah yang dulu. Nombor satu iaitu bila Eun Seng Yang meletakkan jawatan pada bulan Julai Ogos tahun 2010, kerjanya diambil alih oleh syarikat KPMG. Dalam jangka masa satu bulan saja, dalam bulan September dilantik KPMG menjadi auditor yang baru. 3 hari bulan Oktober KPMG dapat menandatangani audit, laporan audit tersebut. Macam mana satu syarikat yang mempunyai pembiayaan melebihi 5 bilion ringgit pada masa itu, laporan audit boleh diluluskan oleh sebuah syarikat audit dalam jangka masa 1 bulan sahaja? Ini merupakan satu tanggungjawab yang tidak dijalankan dengan baik oleh syarikat KPMG. Dan kalau syarikat KPMG di syarikat 1MDB ditafsirkan sebagai syarikat PIE, syarikat KPMG akan dikawal selia dengan lebih ketat. Perkara yang kedua yang KPMG tidak buat ialah tidak melaporkan perkara-perkara yang saya tidak akan ulangi, seperti 700 juta ringgit yang dikeluarkan daripada syarikat usaha sama 1MDB Petrus Saudi tanpa dilaporkan dalam laporan audit. Ia tidak dilaporkan dan ini merupakan satu negligence daripada pihak auditor.
Nombor tiga, untuk membantu supaya syarikat ini tidak, syarikat 1MDB tidak perlu melaporkan perkara-perkara seperti 700 juta ringgit yang dikeluarkan daripada syarikat tersebut, syarikat KPMG membantu untuk mengesahkan bahawa jumlah pelaburan sebanyak 1 bilion ringgit tersebut ke dalam syarikat usaha sama itu diubah menjadi sebuah pinjaman kepada syarikat Petro Saudi. Akan tetapi, pinjaman ini diberikan kepada syarikat usaha sama yang dulu yang telah pun menjadi anak syarikat penuh kepada Petro Saudi hanya dengan jaminan daripada Petro Saudi International Limited. Nah, Petro Saudi International Limited merupakan satu syarikat yang ditubuhkan di Arab Saudi dengan paid-up capital kurang daripada $150,000. Satu syarikat yang paid-up capital kurang daripada $150,000 dapat menjamin peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat 361. Sekarang ini kita sedang membincangkan pindahan akta. Saya nak baca 361. Seseorang ahli dewan apabila membahaskan dalam undang-undang yang memilih akta induk, hanya perkara-perkara yang berkaitan dengan undang-undang itu sahaja ia dibenarkan bercakap dan tidak kepada perkara yang melibatkan akta induk. Ini kalau kita nak cepat akan masa. Jadi berbincang kepada pindahan lah. Dan mari kita benda yang sama dengan MDB tak habis-habis. Ya, betul lah tu. Perkara-perkara yang dipindah saya Muhammad itu memang betul ya. Tadi oversight board kan? Perkara-perkara yang dipindah ya. Audit oversight board. 361. Saya tidak. Ada dalam audit oversight board dalam sini. Audit Apalah, oversight ya. Board. Kalau asas di sini. Audit oversight board. Tuan Muhammad, sebentar. Audit itu dari Ketua Pertama Menteri. Saya nak penjelasannya. Bagi pencerahan tentang perkara-perkara yang dipindah sama ada audit atau yang mana? Oversight board. Oversight board itu masuk dalam pindaan yang mana? Memang audit oversight board terdapat dalam pindaan. Tapi dari segi apa yang dibangkitkan oleh yang berhormat PJ Utara, kebanyakan yang ditanya sebenarnya patut ditanya kepada MIA lah, kerana mereka yang sebenarnya mengawal juru-juru audit. Terima kasih, Ahmad. Itu menteri jadi, boleh jawab. Ahmad, itu menteri boleh jawab. Saya bahas tentang audit oversight board. Ahmad. Dia peraturan masyarakat memang perkara-perkara yang dipindah saya Muhammad. Yeah. Itu betul. Yeah. Jadi sekarang ni saya minta pencerahan daripada menteri perkara yang Muhammad sedang bahasku terkeluar daripada skop pindaan. Jadi tak apalah yang Muhammad pijau utara tak apa bahas kemudian balik kepada pindaan-pindaan yang Muhammad. Ya. Saya bahas tentang pindaan. Ya. Yeah. Tetapi perkara tentang, yang saya nak jelaskan kepada Datuk Speaker. Ya. Yeah. Okey. Saya bahas tentang pindaan di mana audit oversight board pentafsiran itu perlu diperlonggarkan. Fine. Untuk melingkungi syarikat-syarikat fair. Public interest entity. Okay, you listen to my explanation, okay? Ha. Yang itu yang Mas bahaskan lebih kurang 20 minit tadi. Kemudian apabila ada point of order dari Tanjung Karam, saya sendiri yang Mas dengar, saya minta pencerahan daripada Pak Menteri sama ada perkara yang dibincang yang saudara yang Muhammad bawa itu termasuk dalam skop pindaan ke tidak. Yang Menteri bangun dan perjelaskan kepada kita ianya tidak termasuk dalam pindaan. Tidak. Jadi berarti yang Muhammad Yomah 1.36.1 bahwa bincang bahas perkara yang termasuk dalam pindaan. It's very fair. Okay? Terima kasih. Saya akan teruskan. Dan saya rasa hairan kenapa yang sebelah sana tu membangkitkan ataupun takut tentang apa perkara yang begitu ya Mama. Dibangkitkan. Ya Mama, terperlu. Saya teruskan bahasan saya. Ini peringkat dasar. Sebenarnya, I don't even need to restrict to audit oversight board. Ni Suruhanjaya Security Malaysia. Apa-apa yang saya nak sebut tentang Suruhanjaya Security, saya boleh bahas dalam masa ini. You must understand, okay? Jangan bergaduh. You listen to me. I pun tak nak bergaduh. Yeah. Jangan bertengkar dengan speaker. You listen to me carefully. Saya minta pencerahan daripada Menteri, dan Menteri confirm, sahkan bahwa perkara yang Muhammad bawa itu terkeluar. Jadi, nasihat saya, Muhammad balik kepada perbahasan
yang terangkum dalam tindakan saja, Muhammad. Okay? Very fair. Tapi ada dua, okay? Oke, okay, saya teruskan. Ya. PJ Utara. PJ Utara, boleh ya, bicara. Celana Jaya bangun ya, Muhammad. Nak bagi? Oke. Okay. Terima kasih Datuk Speaker dan terima kasih PJ Utara. PJ Utara, sedarkah PJ Utara bahawa terdapat satu syarikat namanya Edra Energy yang kepunyaan 1MDB ya, dan akan disenaraikan tak lama lagi. Tetapi nampaknya U-turn dah. Sekarang tak nak serai, senarai, nak dijual oleh CIMB ya. Adakah ini mungkin untuk keluar daripada audit oversight board ni? Ya, so, kan oversight body apa? Audit oversight body itu terkeluar ya, Muhammad. Terkeluar. No. Audit oversight board is the essence. Is the essence of the bill. Yeah, is the essence of the bill. Ya, Pak Menteri, apa yang dijelaskan tadi? It is the essence of it. The part of it. Audit keluar. Yes. Audit oversight board dalam, tapi yang dia mengatakan KPMG buat salah semua tu, I think that's under MIA. Yeah. Dia bukan di bawah sini sebenarnya. Alright, okay, fair, yeah. Audit oversight board mengawal selia syarikat-syarikat audit, dan ini merupakan bahagian besar, sebahagian besar daripada pindaan yang dibawa ke sini. Okay, so saya nak pertikaikan. Okay. Cara syarikat-syarikat audit mengaudit syarikat-syarikat berkepentingan, dan yang berkepentingan adalah berkepentingan kepada saham-saham yang dimiliki oleh orang ramai. Dan saya minta supaya kementerian akan melonggarkan tafsiran tersebut untuk masukkan syarikat-syarikat miliki kerajaan yang mempunyai bond-bond yang boleh mengancam sistem kewangan di Malaysia. Is a direct link with the act. It's not even like trying to make dotted lines across the world. It's a direct link to the act. Okay. Nah, saya sebut tadi pinjaman yang dibuat oleh 1MDB kepada syarikat Petro Saudi hanya atas jaminan daripada Petro Saudi International yang hanya mempunyai paid-up capital $150,000, tak sampai $150,000 atas pinjaman RM1.2 bilion. Ia tidak dicatat atau disebut di dalam audit report KPMG. KPMG juga telah lalai dalam kerja-kerja mereka kerana mereka telah tidak melaporkan bahawa perjanjian untuk mengubah dari saham ke pinjaman telah berlaku selepas tarikh terakhir untuk laporan audit, iaitu 31 hari bulan Mac. Saya nak tanya PJ Utara. Saya bersetujulah bahawa PJ Utara cuba untuk widen the scope of audit oversight board ni kepada syarikat-syarikat yang dimiliki oleh kerajaan, contohnya macam 1MDB. I think you have said your point, but I think you are dragging the detailed discussion of 1MDB into listen, I want to explain to you. It's okay to debate, but what I want to try to do you. So this Security Commission Act, the audit oversight board under Security Commission actually limited to these four activities that we have pasaran modal. Now kalau you nak masuk 1MDB ni, we can discuss this 1MDB. I think we have discussed many times, but what I want to stress, if you talk about 1MDB ni owned by the government, do you know that government own almost 45 companies dalam MKD? So kalau you nak masuk, you masuk semua dan tu you can put your suggestion, but I think you are dragging the transaction 1MDB, which currently all of us know that is now under AG and also under PAC. That's it. Yeah. This is the first time I'm being told in the parliament how I should debate a valid point. Saya teruskan. Okay.
saya tak panjang, okay, sikit lagi sebab saya fokus khusus kepada. Boleh bolong Johan Mat ya. Saya banyak gangguan, okay, banyak orang nak ajar saya macam mana nak bahas di sini, okay. Hanya satu sebab saja ia 1MDB. Kalau tidak, dia orang tak biarkan, okay. Saya nak habiskan. Ada 2-3 poin lagi, okay. Dalam where was I? Perjanjian-perjanjian yang ditandatangani selepas tarikh, akhir tarikh, okay, laporan tersebut tidak masuk. Sebaliknya, KPMG membantu syarikat tersebut untuk melaporkan bahawa semua perjanjian itu ditandatangani pada 31 hari bulan Mac. Maksudnya, KPMG membantu syarikat tersebut menjalankan satu penyelewengan ataupun fraud. Okay. KPMG dan Ernst & Young yang di bawah International Standards on Accounting Auditing yang diiktiraf oleh Malaysian Institute of Accountants disebut dengan izin, it is the responsibility of the auditors to maintain professional skepticism throughout the audit and to identify and assess the risk of the material misstatement due to fraud and to report to the responsible authorities. Nah, perkara ini tidak berlaku dan ini juga merupakan satu kesalahan oleh pihak auditor. Kuli benar baru bangun nak bagi. Okey. Tak, saya setuju dengan terima kasih yang dipertua. Saya setuju dengan PJU pasal audit oversight board ni. Cuma satu saya nak tanya PJU. PJU khusus kepada penyelewengan konon-kononnya yang dilakukan oleh auditors yang kita pun tak dapat kepastian. Kita setuju kita bukan nak diktet cara pembahasan PJU. Cuma saya tanya PJU, adakah PJU bersedia untuk membuat laporan polis kepada KPMG dan semua badan-badan ini supaya mereka ni dapat disiasat dengan secara sebetulnya? Saya telah nombor satu buat laporan polis 2 minggu sebelum sesi parlimen ni. Itu nombor satu. Nombor dua, saya telah pun membuat laporan polis ke KPMG. Dengarlah. Saya telah pun laporan terhadap 1MDB termasuklah semua pihak yang terlibat dalam perkara tersebut. Tak perlu saya namakan satu-satu. Dan you claim KPMG, you claim KPMG. Dia perlu menuduh ada penyelewengan. Cukup. Saya nak habis. Biar saya habis. Biar saya habis. Nombor dua, saya telah pun membuat laporan mengenai KPMG kepada Malaysia Institute of Accountants. Tapi saya mendapati bahawa apapun Malaysia Institute of Accountants tak ada gigi. So tak banyak dia boleh buat, okay, dari segi pemantauan ataupun penalty. Manakala audit oversight board kuat dia punya restrictions dan sanctions, termasuk boleh mengenakan penalty sebanyak RM500,000 dan lain-lain penalty yang ada juga dalam pindaan hari ini. Okay, so saya harap supaya terlibat kerajaan. Polis tak lapor tentang 1MDB, terlibat semua yang terlibat ya, dalam polis termasuklah. Boleh tak kita bisik? Saya dah sebut KPMG dalam laporan polis saya. Saya boleh bagikan satu kopi sebab ni jangan bimbang. Sebab PJU dia, kalau kita tengok sejarah, Arthur Anderson terbatal ataupun dilupuskan kerana kegagalannya untuk audit Enron. So apa yang dikatakan oleh PJU ni, dia bukan benda kecil, bukan benda besar. Jadi saya nak minta PJU, kalau betul-betul ni, lapor polis specifically KPMG yang tidak membuat audit secara profesional. Itu betul daripada kita cuma bercakap dalam laporan PJU. Taklah, sikit saya nak habis. Ya, tak bagi jalan. Ya, Muhammad jangan ambil menit parlimen. Tak ada report. Lepas tu ke depan ni buat apa? PC. Bantai tu. Nak tengok. Saya biasa macam sama you pula. Janganlah pusing-pusing benda yang sama. Dah. Terima kasih. PJU. Yang berhormat Tanjung Karang pun tak payah pusing-pusing yang sama. PJU. Pusing-pusing yang sama. PJU. KPMG yang PJU mengagung-agungkan. KPMG pun ada standar mereka sendiri.
KPMG sendiri mempunyai skandal mereka sendiri 2014 yang KPJU mengagung-agungkan. Ya itu dia kata yang besar, yang seolah-olah ya, tidak ada. Tak apa yang bahas kat sini. Saya bukan yang mengagung-agungkan. Yang tidur. Salam, salam dululah, salam, salam. Okey. Ya, Piju Tara habiskan ya, Muhammad ya. Hmm. Saya Piju. Cepat, cepat. Muhammad. Ya. Cepat, cepat. Saya cuma keliru sedikit. Tadi yang berhormat PJ Utara sebut dengan KPMG, tapi pada 16 Mac KPMG International telah menafikan penglibatan mereka dalam 1MD. Boleh bagi pencerahan dalam perkara ini? KPMG antarabangsa yang ada di Switzerland tidak menafikan. Mereka hanya kata mereka tak berkaitan dengan KPMG Malaysia. Dia kata itu KPMG Malaysia punya pasal, itu tak berkaitan dengan KPMG antarabangsa. Kita ada perjanjian di mana apa yang berlaku di KPMG Malaysia, itu dia punya pasal. Itu penafian yang dikeluarkan oleh KPMG antarabangsa di Switzerland. Akhir sekali, yeah. Datuk Speaker. Nabi saya, Nabi saya. No, akhir sekali, bukan KPMG saja, Deloitte. Okay, Deloitte saya ringkas saja. Pada 2 tahun yang kebelakang ini, KPMG telah pun meletakkan jawatan diambil alih oleh syarikat yang baru, Deloitte. Dan Deloitte buat kerja yang lebih kurang sama, tidak memuaskan dalam dua sudut. Nombor satu, semua wang-wang yang diragui, yang dilaburkan di Cayman Islands daripada 7.2 bilion yang melalui Petro Saudi itu, dan tambahannya 1.5 bilion US dollar melalui 1MDB Global Investment, kesemuanya dia letak sebagai level 3 investment. Okay, dari segi sudut audit memang ada level 3 asset, iaitu aset-aset yang tidak diketahui secara benar nilai dia. Tapi kalau 13 bilion ringgit diklasifikasi sebagai level 3, sepatutnya auditor menjadangkan penyiasatan yang lebih teliti. Kerana kalau apa-apa yang tidak selena yang berlaku dengan 13 bilion itu, syarikat itu akan terjejas. Wang akan tidak mencukupi untuk membayar hutang sebanyak 42 bilion. Ini tidak dijalankan oleh pihak auditor, dan kini kita terpaksa melalui Kementerian Kewangan mengeluarkan wang tambahan untuk menyelamatkan 1MDB. Kalau Deloitte menjalankan tugas mereka dengan baik, sama ada wang di Cayman Islands ataupun wang di 1MDB Global, kita mungkin hari ini tidak perlu membahas mengenai 1MDB. Nombor dua, akhir sekali, okay, bagi tahun 2014 audit, ia ditandatangani pada 5 hari bulan November tahun lalu. 5 hari bulan November tahun lalu, pihak Deloitte berkata 1MDB cukup sihat. It doesn't have any going concern. Ia tidak ada sebarang emphasis on matter. Ia laporan audit tidak dibuat pengecualian ataupun it is not a qualified audit report. Tapi pada hujung bulan November, pada bulan yang sama, 1MDB tidak mampu membayar hutang mereka sebanyak 2 bilion ringgit. So jelas pihak Deloitte tidak menjalankan tugas mereka dengan baik. Dan kita harap bagi segala, mungkin bukan semua syarikat kerajaan, saya setuju memang banyak syarikat kerajaan, bukan semua syarikat kerajaan, tetapi syarikat kerajaan yang mengambil pinjaman yang besar melalui capital markets di Malaysia ataupun di antarabangsa, okay, syarikat-syarikat sebegitu perlu dilingkungi bawah akta ini supaya semua kerja-kerja audit yang dijalankan oleh pihak auditor dapat dikawal selia, dan hukuman yang dikenakan kepada sesiapa auditor yang tidak menjalankan tugas mereka dengan baik dapat dikenakan kepada pihak yang bertanggungjawab. Ya. Terima kasih Yang Mulia. Ya, Muhammad Kelana Jaya. Terima kasih.